Baling bola masuk dalam gol. One. Yeay. Okey, bagi kakak dek bola. Bagus. Bagus. Yeay, lagi. Wah, sini. Bola. Kakak nak baling. Masuk dalam gol. Umar cepat. Bagi kakak. Mama Umar. Ah, pandai. Umar jaga, Umar jaga. Umar jaga. Umar kira. One. Two. Three, go. Oh, dah go. Umar jaga. Kali ini mesti go, kakak. Umar kira. One, two, three, Umar. One. Cepat Umar kira. One. One, two, three. Tak berjaya kakak. Okay, kakak kena pegang dua tangan. Jom gol. Kakak tak gol sana. Jom gol. Tengok rumah. One, two, three. Yeay. Umar tepuk tangan. Tepuk tangan untuk kakak. Bagus ni Umar. Bagus. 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 Yeay.